Alah, kalau gosip tu betul pun, apa salahnya? Oh, maknanya tak ada mangga franchise lah. Dah, saya minta maaf kawan kalau saya ada buat salah apa pun kawan. Saya boleh maafkan kalau awak tak sengaja. Tapi awak cari pasal pergi mengaku kawan-kawan tu itu orang cinta, kenapa? Itu semua salah faham je lah. Betul salah faham? Okey, sekarang saya nak awak tengok mata saya dan bagi tahu saya yang awak tak bagi kawan-kawan bagi pengaku cinta.